Saya. Alhamdulillah. Okay guys, first try of the day. Alhamdulillah, tanda. Okay guys, alhamdulillah tanda. Makan jeep. Okay, okay lah saiz. First try. Aku saja drop dia makan saiz. Ni jeep daripada member ku. Assalamualaikum guys. So hari ni aku nampak dekat jambatan lagi. Sorry lah aku tak buat video banyak. Sebab apa tu? Potong lah tengok. Dia miss call. Polo dulu. Dia pagi. Dia dah polo bersama Salman ni. Tu dekat belakang tapak sebelah ada Nazar misteri. Tak apa. Aku ini menampak kat tiang 86. Tiang 86. Kita try tengok berapa ada hasil. Aku tak buat video lama sebab ada kumpang ni. Cuaca pun hari ni belah sana tu macam nak hujan. Apa? Jom kita tengok ada siap. Okay, tengok air jom. Pertama dulu hujan ni, apa tengok tu hujan. Kena tidai ya. Teman, hujan dah. Sayu hujan-hujan ni dapat lena lepas tu. Tengok dah. Hujan weh. Macam ni lah kalau hujan atas jambatan ni. So kita pedik dulu. Auto. Track lock. Ayah lu. 2 kilo. Duri ke? Tukar? Tanda tukar? Tanda yang... Tanda diri? Tanda ikan nak dah lah lepas tu. Dia ada lagi. Weh, ada telur. Kau tengok dia pakai. Aku pakai mata kek siapa ke tu? Aduh. Tuh. Fuh. Tu strike dah. Padu. Panggil. Dia GT. Oh, siakap. Siakap German. Besar-besar lama. Size dia elok. Terbaik. Weh, gasak. Strike. Man, drag lock. Ui, lain macam target benda lain dapat. Ya. Tukar. Pari. Tu. Oh, double strike. Tu dia. Panggil. Ni duri apa? Sabar. Weh, jangan masuk. Woi. Ya. Woi, double strike. Weh, orang sebelah ingat aku tengah double strike lah. Triple. Double strike. Silang lah kita.
Diri esa. Ya betik. Woi, get yang bor esa. Buka like kat silang. Apa? Masih lama sih. Oh, aku main 2 kali. Maka agak 10-50 tadi tu. Loh. Tak naik. Mula ada bagi tekak. Baru aku main dalam grup. Maridau sudah naik. Jangan full aku duduk belakang. Mana? Oh. Ya. Yeah. Alamak. Maridau nombor 2. Lengai tu kita liur. Strike ke? Strike. Haa, kaya pump tu dah. Ada ke? Haa, bapak duri. Set, set ya. Duri lagi. Ah, ini kita kutik lama, kita kutik duri. Gelama. Gelama. Tu dia budak tebing kita. Ikan apakah? Ikan apakah? Alamak, sampahlah pula. Bukan sampahlah. Itu dia, saiz yang cukup menawan. Table size. Ah, itu dia kawan strike, kawan strike, kawan strike. Kita tengok gaya apa, ikan apa nak naik tu. Melentuk habis. Okey geng, okey kita tengok geng. Budak tebing beraksi. Ikan tak mau naik pula. Aduhai. Oh, pari-pari di situ. Pari-pari di situ. Guys, pari-pari guys, pari-pari dah. Pari ke ni? Kalau puasa pari apa komen apa? Aku tak tahu. Aku dah confused. Ketukar ke pari? Okay. Okay guys. Budak tebing beraksi. Kali buat kali kedua. Strike kedua pula guys. Itu dia. Ikan dah mula ke. Galak dah guys. Mari kita tengok ikan apa pula. Mari. Tadi anak pari dah sudah naik guys. Ya. Itu dia kali ini bapaknya duri pula sudah naik guys. So
tu dia pula. Dia pula. Oh. Apa dia dah? Oh, dia pula. Hush. Besarnya. Baby. Oh. Bos sampah. Dia ke sana. Apa dia apa? Oh, berat. Tui, ho. Woi, dah berhenti kan? Oh. Eh? Tu! Oh. Besar, bye! Besar. Okay guys, so habis dah kita memang mengai hari ni kat jambatan. So, okey lah. Say, boleh lah buat loop. Okay, sama mana? Okay, hancur. Baik. Okay. So boleh lah Mama pakai minda kemas semua dah. Kita tunggu buat main. So Mr. Rick semua pun dah siap dah ke sana. Jom aku pergi asyik jom. Jom. Okay. So ini ialah asyik kami hari ni. Ada baru seekor. Kelama 2 ekor. Tukar-tukar ada 3 ekor kat sini. So duri ada 8 ekor. Tu ialah asyik. Macam mana orang yang tak ada rezeki. So ini ialah rezeki kami hari ni. Okay. So kalau hampa suka channel aku, hampa jangan lupa untuk like, share and subscribe channel aku, okay? Eh, jangan lupa support aku. Bye. Assalamualaikum. Ah, strike. Guys, try guys. Oi, kena jaket track. Pakai blue lah. Jadi lah.